Datuk Seri Najib Tun Razak masih berpeluang bertanding dalam PRU15 jika Mahkamah Persekutuan mengubah sabitan dan hukuman terhadap bekas Perdana Menteri itu atas 7 pertuduhan membabitkan penyelewengan dana RM42 juta milik syarikat SRC International sendirian. Berhad itu sebelum tarikh penamaan calon. Bercakap kepada utusan Malaysia, pakar perlembagaan, Datuk Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Husain berkata, Najib masih boleh bertanding jika Mahkamah Persekutuan membebaskannya sebelum hari penamaan calon. Katanya, kedudukan seorang ahli parlimen yang disabit kesalahan jenayah dengan hukuman penjara lebih setahun atau denda lebih RM2,000 berbeza dengan seorang calon.